الله بركاته الحمد لله رب العالمين وصلى على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل من اما بعد تسمى لي تفسير ازهار حمكه جلي كلمة تفسير بسم الله الرحمن الرحيم Manadanu Rabbahu fa qala Rabbi inna bani min ahli wa in wa'daka al-haqqa wa anta ahkamul hakimin Dan menyerulah Nuh Dan menyerulah Nuh kepada Tuhannya dan dia berkata Sesungguhnya anakku adalah termasuk ahli-Mu in inna bani min ahliin Dan sesungguhnya dia adalah benar wa inna wa'daka al-haqqa dan engkau adalah sebaik-baik hakim wa anta ahkamul hakimin dia berfirman nah qala ya nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi an inni a'izuka an takuna min al-jahidin dia berfirman hai nuh sesungguhnya dia itu bukanlah termasuk ahlimu bukan keluargamu laysa min ahlik sesungguhnya dia adalah amalan tidak soleh innahu amalan ghairu salih uh, maka janganlah engkau mohon kepadaku hal yang engkau tidak tahu fala tasalni ma laysa laka bi'ilm aku ajari engkau janganlah engkau termasuk orang bodoh ini a'uzuka an takuna minal jahilin ayat ke-47 qala rabbi inni a'uzu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin dia berkata, Tuhanku, aku berlindung kepada engkau bahawa aku akan memohon kepada engkau barang yang tidak ada pada ku ilmu dengannya. <Sessizuk> Ini a'udzubika an aslaka an as'alaka ma li sahli bihi ha, Dan jika tidak engkau ampuni dan rahmati aku, jadilah aku dari golongan orang yurugi. Wa illa taqfirli wa tarhamni aku minan khasri. Ayat ke-48. Qilanya nuhbit bisalamin minna wa barakatina alaikum wa ala ummim minma ma'akum wa um wa umamun sanat sanumatiuhum summa yamassuhum summa yamassuhum min azabun alim berdifirman kala wahai turunlah dengan keselamatan dari kami ya nuh bit ihbit turunlah bisalami minna dengan keselamatan dari kami dan berkat atas engkau dan atas umat-umat dari orang-orang yang berserta engkau umami mimma ma'ak. Dan berapa umat yang akan kami senangkan hidup mereka? Wa umamun sunmatiyahum. Kemudian akan mengenai kepada mereka daripada kami azab pada pedih semua yang suhum minna azabun alim. Ayat basmalah 4 Tilka min amba il ghaibi nuhiha ilaik <Sessizuk> ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli haza. Fasbir inna innal aqibatul mutaqin. Demikian itulah sebahagian dari berita ghaib Amba'il ghaib Yang kami wahyukan kepada Ianya kepada engkau Nuhiha ilaika Tidaklah ada engkau mengetahuinya Makun tata'alamaha Engkau dan tidak juga kaum engkau sebelum ini Anta walau kaumuka Min qablik Min qabli haza Maka sabarlah Fasbir Sesungguhnya akibat baik adalah bagi orang bertakwa Innal akibatil mutaqin Seruan Nuh kepada Tuhan dan menyerulah kepada kepada Tuhannya Nuh menyeru Tuhan dia lah pangkal ayat 45 dapat juga kata menyeru itu diertikan berdoa atau bermunajat menyampaikan perasaan yang amat terasa dalam hati Nabi Nuh lalu dia berkata Tuhanku sungguhnya anakku adalah termasuk ahliku termasuk ahli keluargaku dan sungguhnya janjimu adalah benar di sini Nuh menyatakan kelehan hati yang ikhlas kepada Tuhan sebagai tersebut dalam ayat 40 di atas tadi Beliau disuruh Tuhan membawa segala ahlinya, keluarganya ke dalam kapal. Kemudian itu termasuk pula orang-orang yang beriman. Memang ada Tuhan menyatakan bahawa yang dikecualikan dari ahlinya itu ialah orang terlebih dahulu sudah ditentukan Tuhan buat tidak masuk. Tapi waktu itu Tuhan tidak ada menjelaskan bahawa anaknya itu termasuk orang yang tuliskan tidak akan masuk itu. Sekarang ternyata anak kandung beliau sendiri tenggelam ke dalam laut. Betapa jadinya janji-janji Tuhan. Dalam janji Tuhan, segala ahli boleh masuk. Sedangkan janji Tuhan selalu benar. Bukankah anak itu ahli keluarga, ahli keluarganya juga? Juga ada ahli keluarga Nabi Nuh juga. Dan angkatlah sebab baik hakim, ujar 45. Dengan ayat ini, Nabi Nuh meminta penjelasan dari Tuhan sendiri. Untuk menghilangkan ke di hatinya. Yang telah Nabi Nuh bersedih hati kerana anak kandungnya hilang ke dalam dasar laut mati juga. Dah. Tapi kepercayaan Nuh akan kebijaksanaan Tuhan tidak sedikit pun goncang dan kurang lantaran perkara tersebut. Sebab itulah dia bertanya. Lalu Tuhan berfirman menjawab pertanyaan Nabi Nuh itu. Dia berfirman. Hai hey, Nabi Nuh. Sesungguhnya dia anak Nabi Nuh dah. Bukan termasuk ahlimu. Bukan termasuk keluarga Nabi Nuh lah Pakat ayat apa-apa ni. Suatu jawapan yang tegas dari Tuhan yang sebelum sampai kepada pertanyaan sebab. Sengaja anaknya dikatakan bukan ahlinya. Bukan ahli keluarganya. Ahli-ahli tafsir ni banyak yang membuat berapa kemungkinan. Kata setengah dia itu adalah anak tiri atau anak tepatan. Malah ada yang membuat khayalan lagi bahawa anak itu adalah anak yang tidak sah lah anak. Sehingga mereka buat tuduhan yang tidak betul lah. Anak harilah, anak pukulai, zina apa ni. Mengatakan itu adalah hasil hubungan isteri Nuh dengan lelaki-lelaki di luar sepengetahuan Nabi Nuh lah macam-macam. Khayalan dia. Ada alih -al -al tafsir dia. Tapi ada al alih tafsir yang muktamad sejak dari Tabari al-Razi ibn Kathir, al Qutubi dan lain-lain yang telah membantah khayalan isteri Nuh. Meskipun diakui memang isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut sebagai mana tersebut di ayat ke-10 surah At-Tahrim yang diturunkan di Mekah bahawa keduanya mengkhianati kedua suaminya yang soleh itu bukanlah berarti bahawa mereka berzina. Malahan tegaskan bahawa isteri Nabi tidaklah ada yang melakukan zina. Mereka khianat ialah kerana yang sepatutnya mereka menyokong suami malahan mereka tiada peduli. Mengapalah mereka membuat khayalan yang sedemikian itu padahal lanjutan ayat sudah terang menyatakan mengapa anak Nuh itu disebutkan bukan keluarga Nabi Nuh. Bukan ahli keluarga Nabi Nuh. Sabda tahan dia tahan selanjutnya... ...sungguhnya dia adalah amalan yang tidak soleh. Itu ha, sebab dia rakyat dahil ya, dalam Al-Quran. Ya, bukan sebab lain. Bukan anak no, haril. Anak apa. Bukan dah. Eh. Bukan anak zina. Bukan anak no, ya, amalan tak soleh. Sebab dia terhadap dalam Al-Quran. Kau nak ambil cerita islam rakyat lain. apa dah Maksudnya bahawa soalnya sekarang ini... ...bukanlah soal ahli keluarga... ...kerana anak kandung. Ha, tetapi soal ahli keluarga... ...ada juga hubungannya dengan amalan yang soleh. Dengan kesetiaan si anak itu sendiri... ...menjunjung tinggi ajaran ayahnya. Barulah dikira anak sungguh nak lah. kata tidak soleh kak bukan nak sungguh nak lah. nah di segi keagamaan nah. Nabi Allah Nuh menyerukan amal yang soleh amal yang yang soleh amal yang baik sebagai hasil dari akidah yang benar iaitu akidah tauhid tetapi putranya sendiri tidak menuruti garis yang digariskan oleh ayahnya itu dengan demikian tentu hubungan batin telah putus meskipun hubungan darah masih ada lagi nah, jadi putusnya ke apa hubungan batin ahli keluarga secara batin tak serupa dah mungkin sekali Nuh tidak mengetahui bahawa anak kandungnya yang satu itu yang kata setengah tafsir bernama Yam dan setengahnya lagi mengatakan bahawa dia bernama Kanaan Nuh tidak mengetahui bahawa anak itu sama sekali tidak mengikuti seruan ayahnya tak. anak dia tu tak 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 si tak, tak, tak ikut ayah dia dah tidak berime mungkin sekali anak itu lebih rapat hubungannya dengan orang-orang yang, memusuhi ayah-ayahnya emosi ayahnya dah eh, dia ya, sayang ni orang oh, jahat apa dia. Sebab itu tak kala seluruh keluarga disuruh masuk ke dalam bahtera. Diringi oleh orang beriman yang kecil jumlahnya itu si anak hanya berselengah saja melengah-lengah kata Tidak ada mempedulikan seruan ayahnya. Dan Tuhan pun telah memperingatkan terlebih dahulu bahawa ada di antara ahli itu telah tertulis di sisi Allah bahawa mereka tidak akan masuk. Namun Nabi Nuh tidak juga tahu siapakah gerangan orangnya Nabi sendiri pun. Walaupun Nabi tak tahu dah. Kemudian setelah air telah menggelegak dari permukaan bumi sampai juga dari dalam tungku yang biasanya penuh api, Nabi Nuh menyuruh mana-mana yang belum naik supaya naik sedangkan pintu lagi terbuka. Namun anak yang satu ini tetap tidak mempedulikan kemudian air pun telah nyata naik. Namun si anak walaupun diajak oleh ayahnya dengan bersungguh-sungguh namun dia mencari dalih, mencari alasan. Juga mengatakan bahawa kalau air itu bertambah naik, dia akan mendaki ke puncak gunung. Akhirnya, ombak besar menggulung. Anak pun terbataslah dengan ayahnya. Terpisahlah. Buat selama-lamanya, tidak akan bertemu lagi. Nabi Nuh yang tidak mengetahui duduk soal persoalan tersebut lalu memohon penjelasan dari Allah. Lalu dijawab oleh Tuhan bahawa anak itu bukanlah ahlinya, bukanlah keluarganya kerana amal anak itu tidak soleh, tidak baik. Lalu, Tuhan melanjutkan. Maka, janganlah engkau mohon kepada aku hal yang engkau tidak tahu. Allah tak katakan Nabi Nuh. Sebab soalnya bukanlah soal semata-mata dia tenggelam kerana engkau masuk bahtera. Melainkan soal jauh lebih dahulu daripada itu yang engkau sendiri lehai Nabi Nuh tidak mengetahuinya selama ini. Bahkan dengan penalakannya seketika engkau ajak naik itu sahaja pun. Sudah nyatalah bahawa dia bukanlah ahli keluarga engkau. Kalau dia ahli engkau, iaitu ahli keluarga yang telah bertali kerana akidah. Niscaya perintah engkau supaya naik ke bahtera sebab gelombang, gelombang yang besar sudah mulai besar akan segera dilakukannya segera. Tidak ada ombak pun kalau seorang umat diperintahkan oleh Nabi-Nya, wajiblah dia mematuhinya. Bukan atas perintah ayah dia ni, atas perintah sebagai Nabi ni lah. Ha, nah, dia tak sikut juga kan Memang dia tak, ia tak beriman dengan ayah dia lah. Dan di penutupnya Tuhan bersabda, aku ajari engkau. Janganlah engkau termasuk orang-orang yang bodoh. Ujung ayat 4 penuh. Surah Nabi janganlah termasuk golongan orang bodoh. Hanya orang bodoh yang lebih mementingkan kekeluargaan. Ah, uh, dak kroni, ah, dak beranak dah. Walaupun keluarga itu tidak mahu menerima iman. Tak pandai, tak pergi mega apa dak. Orang yang punya tujuan hidup untuk menegakkan jalan Allah tidaklah demikian halnya. Tetapi dapatlah dapatlah pertanyaan Nuh dan seruannya pada tahap itu patutlah kita fahami dalam keadaan beliau sebagai manusia. Nabi Nuh ni manusia juga. lah. Kan? Walaupun pun keras mempertahankan pendirian, nama hati seorang manusia akan tergetar juga melihat anak kandungnya sendiri. Mesti tenggelam ke dalam golongan ombak yang besar, walaupun anak itu tidak beramal yang soleh. Ibrahim pun sampai memohon agar ayahnya diberi keampunan. Nabi Ibrahim pun gitu juga. Ayah dia kafir pun, dia minta keampunan. Walaupun Ibrahim tahu bahawa ayah itu penyembah berhala, bahkan tukar membuat berhala lagi dah. Dan Ibrahim sebagai manusia pun tertegun sampai digodok oleh syaitan. Sampai Ibrahim terpaksa menemparkan syaitan. Yang menggodanya itu tujuh kali. Seketika dia hendak pergi melaksanakan mimpinya akan menyembelih anaknya Ismail. Masa dia nak pergi semula anaknya Ismail itu. Syaitan goda. Sampai tujuh kali menonton anak batu Muhammad Nabi Muhammad SAW sendiri duduk terpetegun beribah hati seketika Pak Sedagun yang dicintainya Abu Talib akan meninggal dunia. Rana mengharapkan pak saudara dia itu mengakui Islam lebih dahulu sebelum mati tapi keinginan beliau tidak tidaklah tercapai sampai datang ayat menjelaskan pada beliau Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alim bil muhtadin Surah Al-Qasas ayat 50 Sesungguhnya tidaklah engkau dapat memberi petunjuk orang yang engkau cintai. Melainkan Allah lah yang akan memberi petunjuk kepada barang siapa yang dia kendaki. Dan dia lebih tahu siapakah yang dapat petunjuk itu surah Al-Qasas ayat 56. Dan Nabi kita Muhammad SAW pun lebih mengerti bahawa anak su yang paling cinta Ibrahim meninggal dunia ialah kerana sudah ajar. Tapi sebagai ayah yang besar harapan kepada anak lelaki yang terakhir itu, kerana anak lelaki yang lain semuanya telah meninggal dunia di waktu kecil lagi, tit bertitik juga lah hanya mata Nabi lah. Dia menangis sebab dia sebagai manusia. Tapi sikapnya dalam tangis dan sedihnya itu tetap tidak berubah sebagai seorang Nabi. Demikianlah Nabi Nuh juga. Demikianlah Nabi Ibrahim. Demikianlah pula Nabi Muhammad SAW. Demi mendengar uh, jawapan Tuhan setelah itu, tunduk tafakurlah Nabi Nuh. Lalu, dia berkata, Tuhanku, aku berindah kepada engkau bahawa aku akan memohon kepada engkau barang yang tidak ada padaku ilmu dengannya. Pangkal ayat 47. Artinya, dengan segala kerendahan hati, Nabi Nuh menyatakan bahawa dia bertanya demikian itu bukanlah kerana ingin hendak melampaui ilmu Allah Ta'ala. Hanya semata-mata hendak menambah ilmunya jua Kerana insaf akan kekurangan pengalamannya Dan Nabi Nuh melanjutkan dengan permohonan Dan jika tidak engkau ampuni darah mati aku Jadilah aku dari golongan orang-orang yang rugi Ujur ayat 47 Begitulah sikap permohonan seorang Rasul terhadap terhadap Tuhannya lah. dalam kekhilafan, kesilapan, kekurangan yang sedikit pun, mereka tetap memohon keampunan daripada Allah. Kerana betapa pun kebajikan kebaikan yang telah diperbuatkan belum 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 belum, belum juga lah sepadan rasanya dengan nikmat yang dilimpahkan oleh Tuhan yang begitu banyak. Sebab itulah maka orang-orang yang soleh, orang baik, orang yang berbuat baik terus-menerus, terus-menerus pula mereka mohon ampun. Baik-baik seorang pun terus mohon ampun. Takut dalam kebaikan itu ada kekurangan. Turun dengan selamat difirman oleh Tuhan Wai Nabi Nuh Turunlah dari bahtera itu dengan keselamatan dari kami dan berkat pangkal ayat 48 Selamat tidak kurang suatu apapun selama dalam pelajaran yang dahsyat itu Disertai dengan berkat daripada Tuhan dan selamat serta berkat itu Diterima langsung dari Tuhan atas engkau sendiri Dan atas umat-umat dari orang-orang yang berserta engkau Artinya bahawa ucapan selamat ilahi dan berkah daripada Allah itu Bukan sahaja terhadap diri Nabi Nuh sahaja Bahkan meliputi juga kepada umat-umat ia akan lahir daripada keturunan-keturunan orang-orang yang telah ikut dengan beliau dalam bahtera itu. Dalam kapal itu. Dan meskipun di waktu dalam bahtera mereka hanya sedikit saja terdiri daripada lelaki-lelaki dan perempuan. Namun dalam diri mereka telah tersimpan umat-umat belakang hari. Ia akan mereka turunkan kelak turun-temurun mereka dan anak cucu mereka. Dan berapa umat yang akan kami senangkan hidup mereka setelah mereka berkembang biak di muka bumi ini ada di kalangan mereka diberi oleh Allah kesenangan hidup dan kemewahan. Tetapi mereka tidak pandai menggunakan ke kesenangan yang sementara itu sebaik-baiknya. Kemudian akan mengenai kepada mereka daripada kami azab yang pedih. Ujung ayat 48. Ertinya. Bahawasanya dari keluarga bagi Nabi Nuh. Keluarga Nabi Nuh. Dan orang yang beriman yang masuk bahtera kapal itu kelaknya akan berkembanglah umat-umat dan bermacam-macam juga lah yang akan kejadian daripada perkembangan bangsa-bangsa itu di kebelakangan hari nanti. Ada yang saf akan kebenaran dan ada yang tenggelam dalam kesenangan dan kemewahan dan lupa dan lupa kepada Tuhan dan mereka pun jadi minasa. Beberapa keterangan. Menjadi pembicaraan. Juga dalam kelangan ahli-ahli sejarah dan pendidik kepada bumi untuk pembuktian manusia perbekala tentang taufan zaman Nabi Nuh itu. Apakah taufan itu meliputi seluruh permukaan bumi ataukah hanya sebahagian bumi saja? Menurut al-Maqrizi, seluruh penganut agama pengikut Nabi Nabi, baik Islam, baik agama Yahudi atau Nasrani semuanya sama kepercayaan bahawa Nabi Nuh itu adalah bapak kedua dari manusia. Bahawa keturunan Adam ialah melalui Nuh. Sehingga tidak ada satu orang atau satu kelompok manusia di muka bumi ini yang bukan keturunan Nabi Adam pun melalui Nuh. Tetapi menurut Al-Makrizi seterusnya, orang Kopti, orang Majusi dan Hindu dan orang Cina berpendapat lain. Mereka tidak mengakui adanya Taufan Nabi Nuh. Setengah Pempercaya bahawa Taufan itu meskipun ada hanya terbatas di bahagian Babylon sahaja. Di sebelah di negeri sebelah negeri-negeri bahagian barat sahaja. Eropah ke apa Menurut mereka manusia pertama itu bernama Kiamrat. Kepercayaan mereka tentang Kiamrat manusia pertama sama dengan kepercayaan kita tentang Nabi Adam. Mereka berdiam di negeri sebelah timur dari Babylon. Taufan itu tidak sampai ke daerah mereka. Dan tidak juga sampai ke Hindustan dan China. Tetapi yang benar ialah pegangan ahli-ahli syariat Islam Yahudi dan Nasrani. Iaitu setelah Nuh diselamatkan bersama orang yang turut dalam kapal itu, mereka pun turun. Semuanya ada 80 orang selain dari anak-anak Nabi Nuh. Orang-orang yang 80 itu berturut-turut meninggal dengan tidak meninggalkan keturunan. Yang berketurunan hanyalah anak-anak Nabi Nuh yang bertiga itu saja. Ini dikuatkan oleh sabda Tuhan sendiri surah ke tujuh ayat surah kes, surah As-Saffat ayat ke tujuh surah ke tujuh ayat surah As-Saffat ayat 77 as wa ja'alna zurriyatahu humul baqin da dan telah kami jadikan keturunannya lah hu tunya kepada Nabi Nuh yang kekal tinggal Surah Safat nah, ayat 77. dari Al-Makrizi dalam kitabnya Al-Khitah menulis demikian ini itu Ibn Asir pun menulis seperti itu pula dalam karangannya Al-Kamil. Ibn Khadun pun menulis mereka berpendapat bahawa taufan yang ada di zaman Nuh dan dakwahnya itu telah memusnahkan bumi yang diramaikan manusia seluruhnya sehingga runtuhlah segala tempat yang makmur dan orang-orang turut serta dalam dengan dia dalam bahtera itu. Semuanya meninggal dan tidak meninggalkan keturunan. Sebab itu penduduk bumi ini adalah keturunan Nabi Nuh saja dan dia adalah bapa kedua dari seluruh manusia. Dijadikan juga alasan oleh golongan sarjana yang menguatkan bahawa taufan itu meliputi seluruh permukaan bumi di waktu itu. Ialah terdapatnya bekas-bekasnya ajaib pada lapisan-lapisan bumi. Dan dapat disaksikan timbunan-timbunan kulit kerang baik di daratan maupun daratan bumi sampai ke puncak-puncak bumi dan gunung. Di lembah-lembah bertemu bekas-bekas dan fosil dari binatang-binatang purba kala dan tumbuh-tumbuhan berbagai ragam. Setengahnya tertonjol ke atas dan di dekat itu terdapat pula yang bertemu ketika digali. Dalam gua-gua didapati orang tulang-tulang binatang berbagai bentuk yang mengagumkan. Didapatkan juga pula sisa alat-alat perkakas manusia purba kala. Semuanya itu membuktikan bahawa taufan pun sampai meliputi semua tempat itu dah. Semuanya terpaksa berkumpul di sana tapi dihancurkan oleh taufan, setengahnya tertimbun ke bawah lupisan kulit bumi. Yang kia lama kian membatu untuk digali orang yang datang ke belakangan akan jadi bukti atas kekuasaan dan kebesaran Allah. Syuhman Abdul sebagai mufti dari kerajaan Mesir pernah ditanyai orang pendapat beliau tentang itu. Maka beliau menjawab pertanyaan itu demikian. Dalam Quran tidaklah bertemu nas yang pasti yang dapat jadikan keputusan tentang taufan Nabi Nuh itu. Dan tidak pula dijelaskan apakah risalah Nabi Nuh itu umum untuk seluruh manusia di muka bumi ini. Dan apa yang tersebut dalam hadis-hadis, meskipun ada yang sah sanatnya, namun semuanya adalah hadis ahad yang tidak menjadikan keyakinan. Padahal dalam mentakkan soal-soal yang akan jadikan etikot seperti ini, mestilah yakin bukan semata-mata zon. Ini pendapat syairah. Ini ada pun sejarah atau ahli penyelidik, mereka pun dalam membina suatu teori, hadisnya pun hanyalah zon juga. Yang didapatkan setelah pertimbangan Uh, di antara fakta-fakta dan data yang diambil dari cerita orang atau sejarah atau hasil sedikit seorang uh, atau research kajian Apa yang disimpulkan oleh di ahli sejarah atau ahli tafsir pada saat ini tidak juga lebih dari percaya atau tidak percayanya yang bersangkutan dengan perkhabaran itu. Tidak juga dapat jadikan penganggap untuk akidah agama. Adapun berkenaan dengan kejadian taufat itu sendiri, itu pun menjadi perselisihan perselisihan pula di antara ahli agama dan ahli pendidik tentang lapisan-lapisan bumi. Dan persiapan pendapat pula di antara ahli-ahli sejarah, bangsa-bangsa, ahlu kitab, Yahudi dan Nasrani. Dan ulama-ulama Islam berpendirian bahawa Taufan Ibn Nuh itu Allah meliputi seluruh muka bumi ini. Pegangan penganut-penganut agama itu disetujui oleh kebanyakan ahli-ahli fikir. Alasan mereka ialah kerana didapati lokal-lokal kulit keran dan ikat-ikat telah menjadi batu. Di puncak-puncak gunung. Padahal barang semacam ini nyatalah isi lautan. Perdapatnya di puncak gunung-gunung menunjukkan bahawa satu waktu dahulunya air telah sampai ke puncak gunung itu. Dan itu tidak akan terjadi kalau air tidak merata meliputi seluruh permukaan bumi. Tapi ada di pemikir zaman mutakhir berpendapat bahawa taufik itu tidak meliputi seluruh bumi. Mereka pun mengumpulkan bukti-bukti yang panjang lebar mempertahankan pendapat ini. Tetapi seorang pemeluk Islam tidaklah boleh mengingkari adanya taufan ini meliputi seluruh permukaan bumi. Semata-mata kerana hendak menerima cerita dari orang Cina atau semata-mata kerana ayat kitab suci boleh saja ditakwilkan atau diputarkan maksudnya. Bahkan pemeluk agama tidak layak mentafsirkan sesuatu yang telah dijelaskan oleh ayat dan hadis yang sah sanaknya lalu berpindah kepada takwil membelokkan erti ayat kecuali dengan dalil akal yang pasti bahawa maksud ayat atau hadis bukan semestinya demikian. Untuk sampai kepada kesimpulan seperti itu sangat memerlukan pendidikan yang panjang dan mendalam kesungguh-kesungguhannya kesungguh yang tak mengenal payah dan ilmu yang dapat dipertanggungjawabkan tentang ekologi atau geografi dan segala ilmu yang bertali dengan itu yang banyak sangkut pautnya baik sebagai suatu ilmu yang terima sebagai data ataupun menurut akal maka baru siapa membuat suatu kesimpulan sendiri tanpa ilmu yang yakin orang itu adalah bekerja dengan semaunya saja kesimpulan demikian tidak akan didengarkan orang dan tidak dibenarkan dia menyebar-nyebarkan kebodohannya. Tak ya Allah adalah dalam segala hal adalah lebih tahu Allah alam. Sekianlah Syekh Muhammad Aduh berjinggal 1905 Hei. dan kedudukannya sebagai mufti kerajaan Mesir pada masa itu. Lah. Ada pula yang berpendapat bahawa taufik itu adalah umum meliputi manusia yang ada pada waktu itu. Sebab bumi belumlah begitu ramai kecuali baru kaum Nuh. Sebab itu taufan adalah umum juga meskipun keumuman itu masih terbatas dengan mereka. Sebab belum ada manusia lain kecuali mereka sahaja. Mereka berkata turunlah Adam ke muka bumi sedangkan di waktu itu belum lagi dapat disebut umat lagi. Tapi setelah lewat berapa kurun barulah ada umat sebagai keturunan daripada Adam. Adam hanya datang dua laki isteri. Keturunannya, keturunannya itulah yang berkembang dengan berasa-asa. Jarak dari masa Adam dan dengan, dan dengan masa Nabi Nuh adalah lapan keturunan. Oh, lapan keturunan kata dah. Maka jika Keturunan dari lapan angkatan generasi itu menurunkan pula anak pinak berlipat ganda beribu ribu lalu terpancar panca di muka bumi ini dan berperpindahan baru dengan jalan kaki dan membangun hidup yang lebih maju bertamadun. Nescaya hal itu mesti tersebut dalam sejarah sebagai suatu keajaiban. Adapun alasan yang diambil daripada terdapatnya tulang-tulang ikan dan kerang di puncak gunung dan bukit-bukit kalau memang hal itu tersebab taufan Nabi Nuh, belumlah yang dimiliki itu cukup untuk bukti yang pasti juga. Dan boleh jadi tulang-tulang ikan itu dibawa oleh manusia ke sana di zaman purbakala yang menghendaki masa yang lama. Demikianlah beberapa alasan dikemukakan oleh segolongan lagi yang percaya akan adanya Taufan Nabi Nuh. Tetapi mereka belum dapat menjadikan suatu kepastian bahawa di kali itu seluruh dunia telah didiami oleh manusia. Adapun perkembangan pengetahuan kerana penyelidikan ahli-ahli dalam bumi yang mertakhir ini telah sampai pula kepada kesimpulan bahawa senyum muka bumi ini telah didiami oleh manusia berpuluh-puluh ribu tahun. Bahkan beratus ribu tahun yang lalu. Dan meskipun bagaimana kemajuan penyelidikan moden itu namun semuanya tidaklah dapat membantah dan menggugurkan kepercayaan bahawa suatu waktu telah terjadi taufan Nabi Nuh Bani Bussara. Demikian itulah sebahagian dari berita ghaib yang kami wahyukan dianya kepada engkau. Pangkal ayat 49. Dan ini jelaskanlah kepada kita bahawasanya cerita Nabi Nuh SAW di dalam Al-Quran ini ada semata-mata wahyu ilahi. Kepada Muhammad SAW, bagi Nabi Muhammad SAW sendiri, berita ini dahulunya belum beliau ketahui lagi selengkapnya. Sebab itu, bagi beliau, hal ini adalah berita ghaib. Perkara gaib lah. Mungkin juga sudah ada cerita mulut ke mulut dari ahli kitab Yahudi dan Nasrani tersebar di masyarakat Arab jahiliah. Tapi tidaklah sejelas, jelas benar sebab itu jelaskan lagi pada sambungan ayat tidaklah engkau ada tidaklah ada engkau mengetahuinya. Artinya tidaklah ada pengetahuan Nabi kita Nabi Muhammad SAW tentang berita gaib ini dengan terperinci engkau dan tidak juga kaum engkau sebelum ini. Artinya baik engkau ataupun kaum engkau di negeri Mekah itu tidaklah seorang juga yang mengetahui berita ini selengkapnya. Bagi kaum Nabi Muhammad SAW, bangsa Arab umumnya dan Quraisy khususnya tidaklah ada pengetahuan tentang kisah Nabi Nuh ini. Terang saja sebab mereka tidaklah memeluk agama Yahudi dan atau Nasrani sehingga tidak ada kata pusaka yang mereka terima tentang berita ini. Sebab itu bagi baik bagi Nabi Muhammad SAW ataupun bagi kaumnya berita ini adalah berita yang baru. Maka sabarlah sungguhnya akibat yang baik adalah bagi orang yang bertakwa wujud ayat 49. Ujah ayat menjelaskan lagi apa tujuan ayat. Di akhir ayat Nabi SAW disuruh Tuhan bersabar, teguh hati dan tabah kerana sikap-sikap menentang dari kaumnya. Dalam ayat dijelaskan bahawasanya Nabi Nuh AS sebagai tok nenek moyang. Kedua, bagi manusia telah berjuang terlebih dahulu sebagai perjuangan yang tempoh oleh Nabi Muhammad SAW sekarang ini. Orang-orang terkemuka kaumnya telah menghina dan mengejeknya sebab pengikut-pengikutnya hanyalah terdiri dari orang-orang yang lemah. Sedangkan engkau, Ya Muhammad, begitu pula yang engkau derita sekarang ini, kaummu yang terkemuka pun membenci engkau. Nabi Nuh cukup sabar menahankan ejekan dan hinaan kaumnya dengan hati penuh takwa semuanya itu dihadapi oleh Nuh. Dia bertawakal, sebenar tawakal dan dia bersabar kerana takwanya tidak patah di tengah jalan sampai dikendak Tuhan berlaku. Ini harus engkau jadikan teladan dalam perjuanganmu. Dan bagi setiap orang yang telah menyediakan diri menyambung perjuangan Nabi-Nabi itu, berita tentang Nabi Nuh ini amatlah penting dijadikan teladan. Bahawasanya kedurhakaan kepada Tuhan kadang-kadang sudah sampai, sudah sangat memuncak-muncak. Kebenaran yang dibawa oleh utusan-utusan Tuhan Rasul, Rasul, Rasulullah Rasulullah sudah menjadi cemuhnya orang yang banyak. Namun Nabi Nabi tetap berjuang dengan tidak mengenal mundur apatah lagi bagi Nabi Nuh yang usianya mencapai 950 tahun. Ya kita kerjakan sekarang bolehlah bererti jika dibandingkan dengan perjuangan utusan-utusan Tuhan itu. Wallahu a'lam. Subhanakallah walhamdulillah. Subhanakallah walhamdulillah. Subhanakallah walhamdulillah. Asyhadu an la ilaha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.